Assalamualaikum. Bertemu lagi dengan channel Rozet TV. Hari ni Rozet nak masak kepak ayam madu. Okey, jom kita start. Pas dulu. Bersih-bersih. Ayam dah siap basuh. Jom kita siapkan bahan perapan. Guna apa-apa yang tajam untuk cucuk supaya perapan kepak ni masuk semua. Nanti hasil jadi macam ni. Buat sampai habis. Ini perapan kepak ayam madu. Okey, bahan-bahan ni sahabat boleh blend ataupun tumbuk. Masukkan bawang putih, halia, serai, serbuk cili dengan serbuk kunyit. Dua sos yang special ni, sos tiram dengan sos lada hitam. Jangan ada membazir. Black pepper. Perapan ni sangat sedap. Masukkan kecap masin sikit je tau. Okey, cukup. Madu, nama pun kepak ayam madu. Bismillahirrahmanirrahim. Aku rasa yang wajib kena ada gula melaka ataupun gula perang, gula putih, garam dan perasa. Masukkan semua. Jangan takut untuk letak gula. Dia bagi lagi manis, lagi berkilat. Kalau tak suka manis, boleh kurangkan gula. Buah pelaga untuk bagi bau kepak ayam madu ni lagi beraroma. Kecil macam ni. Gaul. Wow, tengok sos perapan. Yuk ayam. Gaul sebati. Masa untuk masukkan semua ini. Rozet nak tunjuk satu bahan rahsia untuk bagi menyedapkan lagi. Ini asam masin warna merah. Sebelum masukkan ni, kena ramas-ramas dulu. Nanti memang cukup rasa perapan ni. Sebab asam masin ni kan dia macam rasa masam-masam, masin-masin. Ulur resepi ni sebiji-sebiji. Tak pelik pun letak asam bawang merah ni. Kacau lagi. Sedikit minyak. Gaul lagi. Kita ambil tahu untuk kita buat kuah. Kita guna balik perapan ni. So perapan ni kita simpan tahu untuk buat kuah. Last kali masukkan pewarna makanan warna merah tahu untuk menghasilkan kepak ayam kita ni warna yang menarik. Jangan takut letak pewarna merah. Sebab nanti hasil dia memang sedap, memang menarik. Urut setiap sendi-sendi kepak ni tau. Supaya perapan ni masuk. Perak sebelum dibakar selama 5 ke 6 jam. Ok,
Okey sahabat, ni proses buat semanggang. Kita buat sendiri. Kalau sahabat nak pakai besi pemanggang yang dah sedia kat pasaran pun boleh. Okey. Hasil perapan kepak ayam madu 6 jam. Lagi sedap kalau perap seharian tau. Ni hasilnya. Susun dekat semanggang ni. Ikat supaya tak keluar. Alhamdulillah, kita dah siap masukkan kat dalam semua semanggang. Jom kita start bakar. Sediakan tempat untuk panggang. Sangat panas. Oleskan dengan minyak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa oleskan dengan minyak. Pastikan semua bahagian masak, kita kena pusing macam ni. Wow, bau sangat sedap. Lagi 5 minit, kepak ayam madu kita dah nak siap. Ayam madu kita dah nak siap. Pak ayam madu kita dah siap, dah boleh angkat. Wah, semua cukup masak. Okey, kepak ayam madu kita dah siap, alhamdulillah. Lepas ni kita buat kuah kepak ayam madu. Sekarang Rozi nak buat kuah kepak ayam madu. Ini sos perapannya. Bunuh balik. Masukkan gula melaka. Ini bancuhan air tepung jagung. Kuah pun dah masak, tengok dah mendidih. Okey, dah boleh angkat. Rasa pun dah cukup.
Encik buka ni dawan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Wow. Buah kita, alhamdulillah. Kepak yang madu kita dah siap. Ini kuahnya. Okey, jom kita makan. Dah tak sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma wasa'na wa qina azaban amin. Wow, cukup masak. Kita rasa tanpa kuah dulu. Sorry tau ke ikanan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan kuah. Bismillahirrahmanirrahim. Salad. Wow. Timun. Letak lagi. Nyam nyam nyam. Muat ke mulut ni. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap. Sahabat boleh follow resepi ni tau. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tak lagi. Tomato, timun. Memang sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Makan saja tanpa kuah pun sedap. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sampai saja video Rozet. Kalau sahabat suka dengan video ini, jangan lupa share, like dan subscribe. Komen banyak-banyak supaya Rozet lagi bersemangat nak buat video banyak-banyak. Okay, bye-bye. Rozet sama makan. Assalamualaikum. Jumpa di lain video.